He climbs into a galaxy archetype. Not a dry eye. Okay, guys, kita pagi ni nak ambil bulu, guys. Bulu masa lemak. Okey, hari pun tak apa elok ni. Dah lambat ni. Okey, guys. Jangan lupa like, comment, share and subscribe, guys. Okey. Lemang, lemang, guys. Lemang. Mana mis luar ni? Penuh kah? Bagi penuh kah? Bagi penuh, penuh. Bagi penuh, penuh. Kena tumbuk sekejap lagi. Tumbuk. Okey, guys. Kita dah sampai ke lokasinya. Okey, kita akan meneruskan perjalanan kita ke kebun kita untuk mengambil buluh. Mengambil ruas buluh untuk masak lemang. Okey, guys. Masak lemang untuk menyambut hari Christmas 25 hari bulan. Oh, okey, guys, ya. Buluh. Wah, semak samun. Semak samun jalanan. Okey. Kolam. Kolam telaga tiga beradik. Ha, dekat ya, guys. Sini je. Ha. Dah sampai buluh. Buluh. Sampai kat lokasi buluh kita, guys. Ha, sampai dah. Okey. Buluh kita, guys. Okey, guys. Mana, guys? Aduh. Buluh ni tak apa lawa, guys, ni. Pendek, pendek, pendek. Pendek. Tak apa lawa pula. Tak apa cantik bulu ni. Ni. Mungkin dia dah ada semak samun. Thank you.
tak ada dah. Satu. Dulu. Buluh lagi ni. Belum masuk. Susah sangat. Okay guys, siap. Aduh. Oh, banyak tu guys. Ni bulu lemang. Tak apa elok guys, kurang. Ada yang muda, ada yang tua. Kebanyakan dia pendek-pendek. Ada yang panjang. Gawai tu hari baru dia elok. Okay guys, kita nak balik lah. Okay guys, siap. Mandi telaga Kumang guys. Johor ni pun ada telaga Kumang ni. Telaga Tiga Beradik. Telaga Kumang. Ha. Tempat Kumang. Ratu Sarawak mandi. Kumang Gawai. Kumang Dayak. Okay guys. Telaga Kumang mengarut guys. Johor ni Johor. Gurau-gurau guys. Okey. Balik. Balik guys. Tu buat lemang besok. Kita kurang pukul 10. Kita akan bakar lemang besok. Malam ni kita rendam beras pulut. Hari benda nak hujan guys. Okey.
Okay, guys. Hujan renyah-renyah, guys. Hujan ke hari Christmas ni, guys. Renyah-renyah hari Christmas. Oh. Kebun tu dekat ni, guys. Tak jauh. Dekat je dengan perumahan. Oh, hujan, guys, hujan. Hujan renyah-renyah. Okey. Okey, guys. Kita nak cuci buluh, guys. Kita nak cuci bulu, guys. Okey. Cuci bulu perindu, guys. Perindu, bulu perindu untuk Christmas. Awak ai bulu perindu. Cuci bulu perindu. Bulu lemah. Okey, guys. Okey, guys. Okey, guys. Cuci bulu, guys. Untuk tempat saya, guys. Okay, guys. Siap. Siap, guys. Siap. And in 2022.